Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada eCentral, BKSS 7.0, permohonan bantuan RM 10,000 one-off untuk peniaga. Ketua Menteri Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Openg menyempurnakan majlis simbolik penyerahan bantuan khas Sarawak Kusayang BKSS 6.0 dan melancarkan BKSS 7.0 di Dewan Serbaguna Yayasan Sarawak Wisma Adenan Jalan Sultan Tengah Petra Jaya. Menurut Abang Zohari, bantuan ini memberi fokus kepada perusahaan dan perniagaan yang sihat setelah menghadapi beberapa siri PKP dan fasa pelan pemulihan negara PPN, memandangkan pelbagai aktiviti ekonomi tertangguh dalam usaha mengekang pandemik COVID-19 dan BKSS 1.0 sehingga 6.0 kini melibatkan perbelanjaan RM 4.5 bilion. Antara bantuan yang diberikan di bawah BKSS 6.0 termasuklah bantuan tunai bagi isi rumah B40, elaun 6 bulan kepada petugas barisan hadapan, bantuan kepada peniaga kecil dan penjaja, pemandu, e-hailing dan guru memandu, individu bujang, pemilik dan pengusaha penambang, pengusaha van berlesen, pemandu taksi, pemandu bas sekolah dan pengusaha van sekolah, pemandu pelancong, dan pemandu pelancong taman negara, agensi pelancongan berlesen, operator homestay berlesen, dan pemandu kendaraan perlancongan berlesen. Bantuan lain termasuklah diskaun bil air, elektrik, kadar cukai taksiran, diskaun 30% cukai tanah, bakul makanan, dan sewa bagi penerima yang layak. Kerajaan negeri turut meneliti kegiatan ekonomi, perusahaan, dan perniagaan yang masih menanggung kos peralatan, gaji pekerja, dan sewa yang mengganggu aliran tunai membantutkan perkembangan ekonomi mereka sejak pandemik COVID-19 melanda, serta berbincang dengan Wakil Persatuan Perusahaan dan Perniagaan bagi membincangkan usaha atau strategi memulihkan kegiatan ekonomi terus mematuhi prosedur operasi standar SOP.